Kita di Perak pun kita mempunyai isu yang serius seperti ini. Ia bukan hanya sekadar berkaitan dengan enactment yang perlu dibuat, tetapi juga berkaitan dengan keseluruhan dari segi kedudukan undang-undang. Sama ada mereka yang memberikan pingat-pingat ini secara bebas dapat diambil tindakan ataupun tidak terhadap mereka. Yang ini lebih penting, iaitu dengan melibatkan peruntukan undang-undang di peringkat peringkat nasional. Jadi perkara ini telah pun dibincangkan berkali-kali dan telah pun dikemukakan supaya satu undang-undang khas dapat diwujudkan. Mungkin di peringkat enactment satu perkara lah, tapi dari segi pelaksanaan penguatkuasaan undang-undang, ia perlu datang daripada peruntukan yang ada di peringkat undang-undang negara. Jadi hubungan kedua-dua belah pihak ni, kerana keadaan yang berlaku di Perak pun jangan dipandang ringan. Baru-baru ini umpamanya kita telah mendengar cerita tentang Panglima Kinta lah, Maharaja Kinta, dan yang sebelum itu dan sehingga kini ada satu pihak lagi terus berjalan seperti yang dibuat oleh pemberian-pemberian pingat-pingat Datuk Seri lah daripada negeri Perak.